untuk kaki bajet. Kali ini kita nak introduce satu produk, iaitu Evian. Evian water 1.5 liter cuma 63 sen di kota Paris. Di mana? Di kedai Carrefour City. 63 sen sahaja untuk 1.5 liter. So, itu dia. Kaki bajet Evian water 1.5 liter 63 sen sahaja. Minum sampai puas. Tapi hari ni kena goncang 18 kali kot. Kali ke-19 baru minum, okey?